Kali ini kita akan react episod ke-13 drama bersiri Nolaila. So, kita tengok dulu. Jom. Tu dia dah dah psycho, dah gila dah Ina ni. Dah dia punya tak boleh terima hakikat yang Imran dan Nur bakal dikahwinkan. Mak si Imran pun macam dah Puan Aina pun macam dah okey je, dah terima apa Nur dan Imran. So boleh nampaklah bengkaknya hati Ina sampai dia bercakap seseorang sampai gila macam tu. Tak boleh terima kenyataan yang jodoh dia bukan dengan Imran. Tapi dia kata ada ke majlis perkahwinan tu nanti? Mungkin dia akan plan something apa nak rosakkan majlis perkahwinan Imran dan Nur. Yang tu kita kena tengoklah nanti macam mana rancangan Ina tu. Saya rasa lah daripada cara dia cakap tu, memang dia memang nak gagalkan perkahwinan apa Imran dan Nur. Okay, episod 13 ni jadi menarik lah sebab apa dia dah mula tunjuk apa yang dia punya tahap level jahat tu, Ina tu boleh pergi ke tahap mana. Okey, kita sambung lagi di episod ke-14. Tu episod terakhir ni, kalau kita tengoklah nanti. Okay, sekian.